بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para peminat Belajar Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 3 Jumaat ula 45 Bersamaan dengan 17 11 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawi Kitab Al-Azkarun Nawawi Kitab Arab Dia tulis Kitab Salam Wal Isti'zan Wa atisi Wa Ma Yata'allak Biha Kitab Terjemahan Dia tulis nombor 16 Kitab pada membincangkan tentang salam Meminta izin Nak masuk rumah orang Menjawab doakan orang yang bersin dan perkara yang berkaitan maknanya ada ada SOP-nya. Dalam bab ini Al Imam Nawawi rahimahullahu taala dia mula dengan bawa empat lima ayat lima ayat yang berkaitan berkaitan dengan salam, berkaitan dengan minta izin. Jadi kita akan mula dengan baca ayat-ayat yang lima ini. Kemudian kita pergi ke hadis-hadis yang berkaitan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala Allahu 'azza wa jalla فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من min الله تحية min عند الله مباركة طيبة. Ayat tu panjang lagi Tapi dia ambil setakat hak tajuk kita Maka apabila kamu masuk ke sesuatu rumah Rumah tak kira lah rumah awak ke rumah siapa Masuk rumah Yang penting rumah yang kita boleh masuk Rumah-rumah ini Maka hendaklah kamu beri salam Pada penghuninya Memberi salam Kepada penghuninya Kepada diri kamu sendiri Salam yang ditetapkan oleh Allah Yang diberi berkat lagi baik Surah An-Nur ayat 61 Surah An-Nur ayat 61 Tulis ni pelajar Imam Nawawi dia tak syarah Dia pakai bawa ayat Mu nak tahu makna dia Nak tahu tafsir dia Tengok dalam kitab tafsir Jadi bila kita masuk rumah Tak ada orang Kita beri kepada kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kalau ada orang Kita bagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jawab lah Apa yang kan Oh, ni masuk rumah tak? Ni tak ada masuk rumah. Ha, jadi dia panggil kita nak masuk rumah bila-bila pun kena bagi salam. Jangan pakai masuk nyok-nyok. Kabar-kabar sengih duduk belakang rumah ni. Eh, mak dia kata macam hatu rumah ni. Masuk tak bagi salam. Hatu masuk bisa lah kata. Tak. Bila kita masuk tak baca bismillah. Dia tumpah masuk. Nanya kita. Hmm. Siapa nak duduk dengan hatu dalam rumah dia jangan bagi salam, jangan baca bismillah. Pakai masuk gitu ya. Ayat yang kedua. Wa idza huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Dah lagi kita arak sekat tu ya. Kita asli dia. Kalau ni ni penerbit dia tambah-tambah macam-macam bolehlah anak. kalau nak puas bihayak Inna Allah kana ala kulli syai'in hasiba Wa iza huyitum bitahiyyatin Apabila kamu diberi penghormatan Dengan suatu penghormatan Mana orang wis salam pada kita Maka balahlah penghormatan itu dengan yang lebih baik Atau balas dengan yang serupa Surah An-Nisa ayat 86. Apa dia maksud ayat ni? Okey bagi salam pada kita. Assalamualaikum. Jawab gitu ya. Nah, itu dia panggil ruduha, jawab sama dengan dia. Au bi ahsa, fahayyu bi ahsana Kita jawab lebih baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, bijak itu dia panggil jawab dengan lebih baik. Mana orang bagi patah kita bagi 10 3 patah 4 patah. Nah itu dia panggil fahayyu bi ahsana minha au rudduha ataupun membalas sama. Dia kata assalamualaikum, kita kata waalaikumsalam. Kalau dia kata assalamualaikum, kita kata waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia panggil bi ahsana minha sebab doa kita lebih panjang daripada doa yang dia beri pada kita, maka kita lebih baik daripada dia. Jadi kita kena belajar Itu dia panggil Bagi salam Balas salam ataupun setakat tu Bahkan kalau orang bagi Bagi salam ikut dalam WhatsApp Dia tulis akum Hah. Tidak budak-budak wasak di, di, Mula-mula wasak ni kurang sikit Zaman go dulu Sama SMS ya. Sebab SMS ni dia ikut perkataan Ha, dia bila patah kalau lebih 20 sen. Lebih lagi jadi 40 dah. Jadi jimat cermat. Akum. A-K-U-M. Akum. Nak, mau nak jawab kan? Ha, sudah. Wak, wakum. Ha, nah, jadi so, itu jangan jawab lagi tu. Biasa tu itu dia panggil bahasa terengkas. Bahasa isyarat. Jadi kalau kita dia bagi akum, kita jawab jangan jawab Ak akam apa ni. Wakum tak? Tak. Lah. Kita kata, tulis molek lah. Assalamualaikum. Ataupun setengah orang lain dia tulis salam Salam tu maknanya isyarat Dia wisala kepada kita Assalamualaikum Yang pentingnya Bahasa komunikasi ni Boleh kita tulis Tapi sekarang ni Alhamdulillah Sudah ada uh, Rumus Tahu rumus? Dia panggil autocorrect Apa benda ni Macam-macam budak-budak Jadi kita tulis SLM Mok Dia keluar aku arah lalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baik Sebab kita bagi penuh ni Kita dapat pahala penuh itu dia panggil bahasa SMS, bahasa wasafi Nah, yang pentingnya Allah ajar kepada kita, kita ni kena suka beri kebaikan kepada orang. Orang bagi sikit kita bagi banyak. Dia bagi salam dua patah assalamualaikum kita kata tambah lagi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat yang ketiga la tadkhulu buyutak kita kata apa tadi ayat yang kedua tadi surah An-Nisa ayat 56 betul tak ini kita bagi ayat yang kedua surah An-Nur ayat 27 لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها يا أيها الذين آمنوا dalam, dalam dalam kitab ni dia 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 bubuh semua ayat. Imam Nawawi dia ambil tempat dia nak ya. Tak apalah. Dan dia tulis semua kita baca semua. Ya ayyuhallazina amanu wahai orang beriman la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu. Janganlah kamu masuk ke rumah yang bukan rumah kamu sebelum meminta izin wa tusallimu ala aliha dan memberi salam pada penghuninya zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun yang demikian itu lebih baik bagi kamu agar kamu selalu mengingati Allah azza wajalla ayat ini ayat ini tulis tulis kita dia tak syarah apa ayat ini menjadi dalil kepada kewajipan minta izin nak masuk rumah kalau rumah orang wajib kita kena minta izin Assalamualaikum dalam hadis kata kita minta izin tiga kali salam kita pergi rumah orang kita pergi salam Assalamualaikum Senyap tak jawab Salah pula Tiga kali tak jawab balik Zaman kita hari ini Sudah berubah Pagar rumah kita lebih kurang dengan tembok besar negara China. Besar tinggi-tinggi. Kalau we salah dengar saya tak dengar. Tak dengar. Ha, maka salam zaman kita hari ni kena ada loceng dulu. Lalu, kalau tak loceng tangga rak. Pek aja. Ataupun kita ada alat komunikasi di tangan masing-masing. Telefonlah tuan rumah dulu. Hello dulu. Ataupun sebelum kita sampai tu kita WhatsApp dulu. Ha, saya nak sampai Syekh kata 15 minit lagi sampai. Syekh ke apa? Eh? Syekh Wish ha, dengan Syekh Gogel. Kita boleh tahu kalau ni nak pergi rumah orang okay, Berapa minit lagi sampai? Kalau hok jenis kalau dia tanya bila nak berapa minit lagi sampai? E OTW atau ah, mengarut tu. Tak tahu bila nak sampai. Gi pudak lagi boleh kali. Ha. Bila nak sampai on the way, tak tahu way mana kalau dia duduk ada atas jalan tu nak sampai mesti dia cek dengan alat dia tadi ah oh, dia boleh bagi tahu dalam 12 minit lagi sampai insyaallah jadi kita pun ready lah buka pintu jadi kalau kita guna hadis tiga kali minta izin kena balik jawabnya ramahlah rumah kita pergi kena balik tak dengar rumah besar-besar lah ni kalau duduk pintu rumah dia pun tak dengar dia duduk dalam tu hujung tu rumah nak dekat nak kemak ni rumah besar-besar belakang ya, rumah besar Maka kita kena kembali kepada uruh zaman kita hari ini sebelum kita bagi salam tu kita loceng dulu ke telefon. Kemudian dia tak jawab juga barulah kita balik. Baik, itu dia panggil uh, adab istizan. Adab istizan. Ayat ini dalam surah An-Nur. Tulis ni para pelajar. Surah An-Nur di antara surah yang patut dihadam ditadabur dan dipelajari sebab dia berkaitan dengan adab istizan, adab minta izin, adab pergaulan anak-anak dalam rumah dan juga adab pergaulan dengan kawan-kawan ada di situ. Dalam surah apa? Surah An-Nur. jadi pelajar kita jangan lupa. Kalau awak nak tadabbur esok dengan keluarga, dengan masyarakat, ajar surah An-Nur, kalau kita nak didik masyarakat supaya jangan bohong, jangan menipu, jangan tuduh orang, kita baca surah Al-Hujurat. Surah Hujurat ni panggil suratul adab. Surah adab pergaulan interaksi di antara kita dengan Allah, kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita sesama kita. Tulis dah eh. Ha? Tulis dah. Surah An-Nur ada tutup aurat, ada minta izin. Surah Al-Hujurat ada interaksi sama-sama kita. Banyaklah Allah Ta'ala ajar supaya jangan buat tuduhan pada orang, jangan perli orang, jangan duk nganyi ke orang. Macam-macam tu ajar yang perlu kita uh, kita kena belajar. Baik kita berpindah ke ayat yang keempat. Ha, tulis. Ayat yang keempat ini juga surah An-Nur ayat 59. Tulis tepi ayat tu adab anak-anak kanak-kanak dalam rumah baca wa idza balaghal atfalu minkumul hulum falyasta'dhinu falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim kadzalika yubayyinu allahu lakum ayatihi Wallahu alimun hakim Dan apabila anak-anakmu telah sampai umur balik Maka mereka telah meminta izin Seperti orang-orang yang sebelum mereka meminta izin Jadi budak masa budak kecil baby Dia bebaslah masuk dalam bilik ayah dia, mak dia Dia merangkak mula-mula, dia merangkak mari Lepas tu dia ngesak mari dia mari. Bila budak dah besar, dah tahu tengok suasana, maka tak boleh lagi dia masuk tanpa izin. Ini ni awal-awal kita ni, balik belakang kan. balik rumah jangan duduk masuk bilik mak, bilik ayah tanpa izin. Kena ketuk pintu dulu. Assalamualaikum, abah, umi. jadi kalau mak dia kata masuk, baru boleh masuk. Kalau umi kata nanti roh. Jadi boleh jadi dia tak pakai baju. Boleh jadi macam-macam lah suasana dalam rumah. Jadi kita tak boleh masuk tanpa tanpa izin. Ini hmm, kena belajar adab ni. Setengah budak-budak ni masuk dalam rumah orang bodoh gitu ya. Masuk rumah adik-beradik sendiri, bilik kakak, bilik tak boleh. Jadi kita kena masuk dengan izin. Waktu dia baby mengakak tu tak apalah, budak kecil tak tahu apa. Nah, jadi waktu dah besar maka kita minta izin. Lebih-lebih lagi apa yang sudah sampai umur balik maka tidak boleh lagi pada itulah umur tujuh tahun tu umur dipisahkan tempat tidur pun tak tidur sekali dah adik-adik laki-laki perempuan kena asing kerana itulah dikatakan rumah yang yang sepatutnya kita ada paling kurang kena ada tiga bilik ayah ibu adik-adik laki-laki adik-adik perempuan asingkan sebab dia tak boleh capur gaul gitu itu dia panggil adab kanak-kanak kena minta izin nak masuk rumah adik-beradik -adik atau ibu bapa. Masuk bilik. Surah An-Nur ayat 59. Ayat yang kelima Hal wa hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون Sudahkah sampai kepada Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam cerita tetamu Nabi Ibrahim Siapa dia tetamu dia malaikat-malaikat yang dimuliakan Sebenarnya Nabi Ibrahim tak kenal sebab malaikat datang berupa orang. Ha, nah, malaikat ni di antara kelebihan dia, dia boleh berupa macam-macam. Dia jadi orang yang boleh nak berupa haiwan pun boleh. Jumpa gawa boleh laku. jadi dia mari malaikat mari jumpa berupa manusia, Ibrahim tak kenal. Tak dia nak check. Tak dia buat siapa ni. Jadi bila mari malaikat yang mulia ini masuk rumah Ibrahim, Ingatlah ketika mereka masuk ke tempatnya lalu mengucapkan salaman. Assalamualaikum ya Ibrahim. Ibrahim menjawab salamun. Salamun maknanya salam, salam sejahtera kata kamu. Qaumun munkarun. Siapa dia orang ni? Aku tak kenal. Nah, jadi malaikat mari dengan rupa yang tidak dikenali. Dia kalau kalau malaikat mari Jibril mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia lupa orang. Tapi lupa dia macam tulis nama dia Dahyah al-Kalbi. Lupa seorang sahabat Nabi yang comel, nama dia Dahyatul Kalbi. Jadi sahabat tengok kalau Dahyah masuk rumah Nabi tu Jibril. Sebab orang tak boleh masuk tanpa izin. Jibril dia bebas. Dia pergi dia boleh Maknanya dia bebas dia pergi masuk rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang okay, lain jangan main. Jadi itu dia panggil Maka cerita dalam cerita ini Maknanya Malaikat beri salam pada Ibrahim Ibrahim tak kenal Apa dia kita nak bagi tahu Maknanya orang kenal ke tak kenal Kalau kita berjumpa sebagai seorang Muslim Kita kena beri Salam Assalamualaikum Orang itu berjumpa Waalaikumsalam Ni dak ni sengih lah ni orang budak-budak ni kalau wisale dia sengih juga, he? Hehehe. Apa he? Mari mana? Allah. Kalau orang kapu pelik lagi. Assalamualaikum. Weh siapa bila? Tak jawab salah. Ah oh, kata penaklah demo. Sawak kata jawab salah kau dulu. Weh, lah wananya. Nah, itu dia panggil cara orang kampung yang dia tak mengaji adab. Ya, jadi kita kena bagi salam. Banyak lagi ni bab salam ni kita kita sarah sikit-sikit dulu kalau tidak panjang tajuk awak ni surah ini surah az-zariyat ayat 24 25 baik qala an-nawawi wa'lam anna asla salam sabitun bil kitab was sunnah wal ijma ketahuilah bahawasanya dasar ataupun asas kepada ucap salam itu berpaksikan dalil tegas dari al-Quran, tengok berapa ayat kita baca di salam. Daripada sunnah yang insya-Allah kita akan baca sunnah dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga dari ijma sepakat para ulama apa ni mengatakan salam itu sunnah. Sedangkan cabang-cabang furu' dan pelbagai permasalahan yang berkaitan dengannya sangatlah banyak. Banyak lagi. Di sini saya yakni Imam Nawawi rahimahullahu taala cuba untuk meringkaskannya menjadi bab-bab yang ringkas insyaallah. Jadi Nawawi janji dengan kita dia, nak ringkas je. Kalau dia nak panjang berjilid-jilid jadi. Nah, jadi cukuplah Imam Nawawi orang ringkas apa jadi dah ni. Nah, kalau tak rengkah berat lagi kita. Betul? Setara rengkah ni pun berapa malam dah. Semoga wa bihi taufiq wal hidayah wal isabah wal riayah. Tulis ku Arab ah. Wa bihi taufiq, semoga Allah Taala beri taufik. Wal hidayah, hidayah. Wal isabah, pemahaman yang tepat kepada makna ayat dan hadis. riayah dan pemeliharaan untuk beramal dengan hadis-hadis ini dan Allah Taala pelihara kita daripada tergelincir daripada pemahaman yang benar tentang al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dengan Quran dengan hadis ni dengar ni para pelajar ada dua persimpangan. Ada orang tak mau terus. Itu sekolah liberal kita kata tak mau. Ada orang salah faham, Terlalu keras Tafsir quran itu tak betul Yang betulnya kita tengok Mana ayat yang keras, mana ayat yang lembut Mana hadis yang keras Jadi tak boleh satu lorong, tak boleh Walaupun kata kita Gia 5, tapi ada kalanya kita guna Gia 3, tengok suasana Tengok tempat yang eh, Ditafsirkan oleh para ulama' yang maktabar Barulah kita Selamat insyaAllah ha, Kalau tidak dipanggil keras tak bertempat Tamaklah lima ayat Sekarang kita berpindah kepada hadis Tulis Bab 209 Babu fadlis salami wal amri bi ifsyaihi Tulis kau arak apa Kalau boleh pelajar-pelajar hak -pelajar, tingkatan tinggi-tinggi ni Beli kita arak juga Beli hak asli dia tu Memang itu Kecil lah ya, kita azkar ni Kita azkar ni Yang asli orangnya, arak tu baru kita sedap ini kita nak suruh beli dua jadi membebankan tapi ada setengah pelajar dia beli nah ada kita araknya dia dia atas semangat lah semangat. semangat semangat jiwa nak belajar semangat jiwa nak ngaji nak talaki dia mula ada setengah orang itu semangat juga semangat gapo weh ha semangat nak sudah ya tak tahu gapo baiklah tulis ya, bab kelebihan salam dan arahan ataupun perintah menyebarkan salam menyebarkannya yakni menyebarkan salam hadis Arab 673 terjemahan 665 qala an-nawawi rahimahullahu taala wa ruwina fi sahih ruina fi sahihai al-bukhari wa muslim An Abdullah bin Amr Amr bin As radhiyallahu anhuma Anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok terjemahan Kami diwayatkan dalam sahih Bukhari Muslim daripada Abdullah bin Amr bahawa ada seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tanya apa ayyul islami khair soalan dia menarik dia kata ayyul islami khair artinya manakah di antara syariat Islam yang paling baik dalam Islam ni mana yang baik untuk kita buat semua Islam tu baik cuma boleh jadi soalan dia ni dia nak tanya nabi dia nak beramal nak buat apa sebab itu hadis tentang Islam kita kena kumpul baru dia jadi lengkap. Kalau tidak ni ya Islam. Nah. Jadi oleh kerana soalan orang ni apa yang dia nak buat? Maka Nabi Hajar dia dua perkara. Tengok sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'am wa taqra'us salam ala man 'arafta wa man wa man lam ta'rif. Ha mudah ya kan. Nabi kata Islam yang baik itu engkau memberi makan, beri makan kepada orang. Lani kita suka kata wak jamuan. Ya kawe. Suka jamu ke suka makan mu ni? Okey, cakupi jamu kau. Ya suka jamu. Suka makan suka lah Maknanya kita suka buat infak untuk orang makan, untuk jamuan. Tolong masak semua tu dipanggil beri makan pada orang. Tulu hidang termasuk. Satu. Wa salam dan mengucapkan salam pada sesiapa pun sama ada yang engkau kenal atau engkau tak kenal. Nah, tak kira hak kita kenal kita beri salam orang yang kita tak kenal kita beri beri salam. Hadis ini Rawahul Bukhari wa Muslim learning dengan ni pelajar-pelajar. Zaman kita hari ni kita beri kepada siapa? Beri salam kepada siapa? Orang yang kenal ke orang yang tak kenal? Kalau tak kenal, beri salam ke tak? Bagaimana kita apa? Itu, itu kesilapan yang berlaku. Tengok hadis. Nabi kata, Ala man araftum wal lam ta'rif. Asa kamu tengok muka dia Islam, bui salam tak kira tak kira Melayu ke, orang putih ke. Nah, jumpa assalamualaikum. Nah, bui salam. Payah kena bui salam ni. Nah. Jadi sang orang lain ni dia bagi salam tapi pilih-pilih. Orang yang dia kenal member, oh gerah bagi salam. Satu lagi tulis pelajar. Dia ada lagi depan tapi oleh kerana tajuk ni ada sini kita nak sebut selalu takut takut lambat sampai. Satu lagi larangan salam terpilih. Dilarang salam terpilih. Macam mana salam terpilih? Tadi orang yang kita kenal kita bagi salam. Orang yang tak kenal kita tak, tak bagi salam. Itu dia panggil salam terpilih. Ah jangan buat lagi tu. Itu perangai tidak baik. Atau Eh Tulis Maksud salam terpilih itu Kita pergi sebut nama orang Contohnya tu imeh, Pak Imam Dia berjalan Lima orang bersama dengan Imam Kita pun jauh lagi tengok Oh Pak Imam Assalamualaikum Imam Mau risalah ke siapa? Pak orang lagi sekali dengan Imam boleh tak boleh? Sebab kamu bagi salam khas Dia panggil salam khas Eksklusif kata imam saja Maka itu dilarang Kenapa tak bagi salam semua Sekali kata imam Belakang imam tadi ada lagi Lain daripada manusia Ada lagi makhluk lain Siapa dia sekali kata imam Siapa Malaikat. Maka kalau kita bagi salam Assalamualaikum imam Jadi salam tu boleh ke siapa Boleh kata imam seorang okay? Tak kira lah imam ke ustaz ke Setengah orang ni dia nak panggil ustaz Dia kata Assalamualaikum tak Allah kita nak jawab payuh eh. Waalaikumsalam tak <laughs> Dia kata mana Apa tak tak, tak gitu ya? Nak kata ustaz ya Assalamualaikum ustaz Kalau dia seorang Tapi kalau dia ramai Jangan jangan kurung seorang Assalamualaikum Habis Dia, dia panggil salam khas Itu dilarang InsyaAllah nanti kita jumpa dalam bab dia kita syarah sini panjang Hadis 666. Oh, comel nombor dia. Kata Nawawi rahimahullahu taala, warwina fi sahihaihi Kami riwayat juga dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, khalaqallahu azza wa jalla Adam ala suratihi. Allah menciptakan Adam sesuai dengan bentuk ciptaannya. Suratihi maknanya rupa Adam yang Allah Taala ciptakan. Sini panjang ni perbahasan ulama ni. Ala suratihi. Ada setengah orang ni dikata surati ala ikut suratihi ha terbalik kepada Allah kata la. Suratihi ai surati Adam. Kena betul sini channel. Boleh belajar. Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam dalam bentuk kejadian Adam itu sendiri sebab apa jadi gini apa, apa, kenapa dia sebut macam itu tulis letak bintang dekat suratihi itu sebab Nabi Adam tidak diciptakan daripada air mani dia tak melalui seketul darah segumpal daging ada tulang kamu dia bau tiuruh tak sebab tu dia kata Khalaqallahu 'azza wa jalla Adama 'ala suratihi ay surati Adam. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ciptakan Nabi Adam mengikut bentuk dia sekarang. Betul lagu tu dah dia jadi. Mak dia tak ada. Nabi Adam ada mak? Tak ada mak. Bersamaan mana Nabi Adam, tengok. Tuluhu sittuna zira'an. Tuluhu tingginya 60 hasta. Hai. Ni satu hasta, ne puluh. Sama tu ingat batal kelapa. Pokoknya, gue tu tak ada tengok. Soalnya tu, nah, nah. Falamma khalaqahu Allah bila Allah Taala ciptakan Adam ditiupnya ruh Adam pun celik mata qala izhab fasallim ala ulai ai nafarin minal malaikati julus malaikat duduk cokoh situ Allah kata Adam mau pergi bagi salam ke puak tu fastami ma yuhayyunak mu dengar dia jawab apa mu dengar malaikat jawab apa fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyatika kamu dengar itulah salammu dan salam zuriatmu anak cucumu cicit ciakmu siapa kayu kiamat itulah salam jadi ada pun pergi Pergi dekat malaikat dia kata Assalamualaikum Faqalu Malaikat pun jawab Assalamualaikum warahmatullahi Fazaduhu warahmatullah Ada tambahan rahmatullah Jadi kita kena belajar Itu dia panggil ilmu Bagi salam Jadi seeloknya kalau orang bagi pendek Kita bagi panjang Sekurang-kurangnya sama pendek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullah Itu bagus nah, Jadi tambah Warahmatullah Isu tadi Khalaqallahu Adam Ala surati Ay ala surati Adam Kalau ada Perbahasa panjang sini Dikata siapa Dikata surah Adam Orang ni muafakal jahmiah Kita kata tak Itulah yang difahami oleh ulama hadis tentang Nabi Adam. 667 tengok hadis seterusnya. Kami riwayatkan juga dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami untuk melakukan tujuh perkara. Pelajar letak nombor, bawa ingat. Nombor satu menziarahi orang sakit dia panggil iyadatul mariyut orang sakit kita ziarah dua ittiba'il janaiz menghantar jenazah ke kubur yang atas saja makna musolat maya selesaikan urusan jenazah sampai kubur jadi jenazah ni dia sampai kubur ya pada tu sesal lagi dia dengan malaikatlah la kubur tu tak sedut kacalah kita Tiga Menjawab orang bersin Kalau orang kata orang bersin peh. Dia kata Alhamdulillah Kita kena kata apa Yang keempat membantu orang yang lemah Nasrid da'if Yang kelima menolong orang yang terenaya ha, Ini tajuk kita ni Waif ifsya'is salam Yang keenam menyebarkan salam nah, ha, Itu Nabi kita arah wa ibraril qasam yang ketujuh melaksanakan sumpah apa dia maksud melaksanakan sumpah ni tulis pelajar melaksanakan sumpah biasa orang Melayu ni jarang Arab biasa dia perangai dia lagu tu contohnya kita pergi ziarah rumah sahabat kita sahabat karib dia panggil kawan rapat kita ni lama tak jumpa kita pergi rumah dia oh dia happy sangat suka sangat dia bersumpah wallahi demi Allah mu kena makan roti makan nasi rumah aku hari ni kita tak boleh lari kena tunggu dia ikut dia lah nak pergi beli nasi ke dia nak masak nasi ke yang penting dia suruh makan nasi di mana di rumah dia hari ni pelik apa dia suruh makan tak ataupun kita pergi kedai ramai-ramai berebut nak bayar Orang ni nak bayar, orang ni nak bayar, orang ni nak bayar Masing-masing nak pahala Tiba-tiba seorang bersumpah Wallahi Aku bayar Jadi orang lain tak suruh balas, bayar Kita pergi makan lain pula Kita bayar pula, boleh apa-apanya nah, Itu dia panggil Ibradil Qasam Kalau orang bersumpah, kita cuba uh, Tunaikan sumpah dia Dalam perkara yang tidak masyarakat. Hmm. Boleh? Itu Nabi ajar Baik, tujuh perkara ini adalah salah satu daripada lafaz Imamul Bukhari. Yang keseterusnya hadis 668 kami riwayatkan dalam sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Nabi kata kamu tak akan boleh masuk syurga sehingga kamu beriman wala tu'minu hatta tahabbu mu tak boleh masuk syurga kamu tak benar-benar beriman sehingga kamu kasih mengasihi di antara satu sama lain kita sayang kepada sahabat kita kerana dia Islam maka kita sayang awala adullukum ala syai iza fa'altumuhu tahabbtum nabi tanya sallallahu alaihi wasallam eh nak ke tidak Aku ajarkan kepada kamu Suatu perkara Kalau kamu buat Membawa kasih sayang sama-sama kamu Afsus salam bainakum lah sebarkan salam Di antara kamu Jadi kita sebarkan salam ini Salah satu daripada cara untuk apa Untuk apa eh? Untuk berkasih sayang Mendapat kasih sayang di antara kita InsyaAllah jumpa bagi salam Baik Hadis yang berikutnya Hadis-hadis ini semua kelebihan salam jadi kita tak payah hurai banyak hadis 669 669 warwina fi musnad darimi kami riwayatkan dalam musnad ad-darimi dan kita dua kitab sunan at-tirmizi dan an-nasai dan selainnya dengan sanak yang baik Nawawi kata uh, Bi'abil asani di Sanak yang baik daripada Abdullah bin Salam Abdullah bin Salam ni tulis belajar pendeta Yahudi yang jujur dengan ilmunya dia diantara pendeta Yahudi, ulama Yahudi yang masuk Islam awal sebab dia tengok sifat Nabi ada dalam kitab Taurah maka dia tunggu kedatangan ke Nabi, bila dia dengar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, terus dia pergi jumpa dan dia masuk Islam bila dia masuk Islam tengok dia kata apa Qala sami'tu Rasulullah yaqul. Dia kata aku mendengar Rasulullah bersabda, Nabi kita bagi arahan kepada sahabat yang masuk Islam empat perkara. Dengar ni pelajar. Ya ayuhan nas wahai manusia. Kita ni manusia ke bergawa Manusia dengar amal eh. Afshus salam. Nombor satu sebarkan salam. Dua wa at'imut ta'am. Berilah makan pada makanan kepada orang. Jangan bakhil, jangan kopi. Bagi makanan kepada orang. Tiga wasilul arham, hubungi silaturrahim. Tulis pelajar. Tiga ni interaksi kita sama-sama kita dengan manusia. Manusia sama manusia. Yang keempat hubungan kita dengan Allah Wasallu bil laili wan nasuniyam. Solatlah pada waktu malam di kala manusia lain sedang tidur, kita bangun ber bangun apa eh? Tahajud. Boleh bangun tak boleh bangun? Kenapa we boleh lah. Kalau kita buat empat perkara ini apa kita dapat? Eh? Apa dapat? Tengok hadis tardhul jannah bisalam kamu akan masuk syurga dengan selamat sejahtera Allahumma ij'alna min ahli jannah, ya Allah jadikan kami semua ni ahli syurga kata amin ya rabbal alamin Imam Tirmizi mengatakan hadis ini sahih wa huwa kadhalik hadisun sahih alhamdulillah Hadis 670 670 Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Majah dan Ibn Sunni daripada Abu Umamah dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami untuk menyebarkan salam Amarana nabiyuna sallallahu alaihi wasallam an nufsi salam samalah hadis ini tu deh hadis ini sanad dia sahih Man, Nabi kita perintah perintah apa, -apa? supaya beri salam 671 61. Kami riwayatkan dalam Muwatta Imam Malik Imam Malik ni Imam Madinah Ada kitab dia nama dia Al Muwatta Kitab hadis Daripada Ibnu Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha Bahawa At-Tufail bin Ubay bin Ka'ab Menceritakan kepadanya bahawa dia pernah datang kepada Abdullah bin Umar dan pergi bersamanya ke pasar. Nah, ini sahabat ni cerita dia ikut Abdullah bin Umar pergi ke pasar. Dia nak pergi borong apa? Tengok kita. Dia kata kami pergi ke pasar. Abdullah bin Umar bila lalu di orang penjual dia bagi salam. Dia jumpa orang yang jual bagi salam, jumpa orang yang beli dia bagi salam, jumpa orang yang miskin bagi salam. Semua orang dia bagi salam belaka. Assalamualaikum. Assalamualaikum Jadi pelik dia ni Ajak aku pergi pasar tak beli Dia salam Dia menyambung lagi Suatu hari aku datang ke tempat Ibnu Umar Aku pergi zairah dia Nak pergi belajar dengan dia Dia ajak aku pergi ke pasar pula Eh mari kita pergi pasar Gila kawan ni Ingat nak tolong bawa barang balik Aku bertanya kepada Syekh apa yang tuan akan lakukan di sana? Tuan nak pergi beli ke apa? Nak pergi pasar nak pergi beli apa? Ha, kalau nak beli barang banyak kita bawa raga, bawa guning. Jadi tuan nak beli apa? Engkau beri dia hadapan penjual tapi tak tanya barang dengannya. Dia duduk caci hari pagi jual dia bagi salam, dia tak beli pun. Hmm. Tidak menawar. Tidak duduk dalam majlis di pasar. Duduk saja di sini kita bincang. Ha, kalau macam tu tak payah pergi pasar lah kita dengan kita kuliah sini tak payah pergi pasar. Ah ha, sedap juga anak murid dia pun. Ibn Umar berkata kepadaku dia kata ya ababatin ya ababatin at-tufail za batnin. Tufail ni orang gemuk. Bila gemuk ni bucit sikit. Ha, jadi Ibn Umar kata, "Hei, bazajin hawa buci." Dia bergurau lah tu. Dia bukan menghina kita ke ada ke kalau kawan-kawan hak -kawan bulak gemuk ni eh hawe bulak mana hawe bulak sini tak ada hawe bulak hawe bulak yang itu oh dia tak baik maknanya gitulah dia kata ya abah batin eh orang okay, perut besar ni kata dia, kata apa dia, dia kata apa dengar ni ibnu umar kata innama nagdu min ajli salam nusallim ala man laqina kita bukan nak pergi beli Aku nak pergi salam pada orang Nak ajar orang suruh bersalam Menyebarkan salam nah, Itu dia panggil menghidupkan Khidja Ibn Umar untuk apa wah? Untuk menghidupkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Menyebarkan salam Kita boleh ke tak boleh Pergi pasar suruh orang salam boleh Tak boleh wui Kita tengok orang Tengok orang jual ubat Sengih pagelak tu situ ha, nah, Tak ada kejauh Kita bagi nak hidupkan sunnah Mungkin kau mati sunnah pula situ jadi hadis ni tulis kata ulama mauqufun sahih cerita ini sahih daripada Ibnu Umar sahih daripada Ibnu Umar Lagi cerita Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari daripada At-Tufail bin Ubay bin Ka' lagi dia berkata Ammar berkata Ammar berkata Amma Yasir Dia kata salah sunnah man jama'ahunna faqad jama'al iman Tulis ni pelajar Tulis kuara Arab Tiga perkara Sesiapa yang mengumpulkannya Berarti dia telah mengumpulkan iman Manakala kita boleh buat tiga perkara ni Kita telah raih banyak faedah-faedah Untuk menguatkan iman kita kepada Allah Azza wa Jalla. Yang pertama Al-insaf min nafsi Siap apa ni Berlaku adil pada diri sendiri Kita jangan buat nyanyi diri kita Akak pagi berat membebankan buat dosa untuk diazab jadi dia panggil insaf min nafsi jadi kita sedar diri kita siapa ni kadang-kadang manusia ni tak sedar diri dia jadi sombong jadi takabur jadi kita biar kita panggil insaf mana kita sedar siapa kita kaya setara mana pun kita hamba Allah pergi ke tandah busuk juga kau orang kaya pergi buat wangi hak dia wangi ai busuk bang apa tu lah lebih-lebih lagi orang kaya yang pakai petah Sumpah dengan orang kapur pakai, pakai budu ha, Nak kata apa Dua ha, Ini hal ini enaknya salam lil alam ha, Tajuk dia Yang kedua tulis Menyebarkan salam ke seluruh dunia Maknanya semua orang yang kita jumpa Wisalah belakang Tak kira kecil besar Tua muda Comel huduh Wisalah belakang Ada orang salah baca Berbaris mulai awal Lil alam Maknanya kepada seluruh alam Ada orang yang salah baca lil alim Jadi dia pun orang alim misalnya Orang lain tak usahlah Jangan main Peranai baris ni kalau salah Usok banyak nah. Bazlus salam lil alam Tiga Wal infaqu minal iqtar Dan bersedekah ketika susah Kata di ahli motivasi Tulis awal Kata-kata ahli motivasi ni Bersedekahlah sehingga kamu jadi kaya Jangan tunggu kaya baru nak sedekah. Boleh tulis. Tulis warna pen pun tak Ih, budak awal ni. Ha tu dia. Bersedekahlah sehingga kita kaya. Jangan tunggu kaya baru nak sedekah. Ha, tapi ikut ikut tahap lah. Kita ada contohnya duit ada RM10. Nak beli makan RM8. Boleh sedekah lagi RM1. RM2. Nah. jadi kita kena ikut kena Hadis ini hadis uh, apa ni riwayat uh, Ammar tadi sahih, mauquf sahih dalam Bukhari. Mana mauquf tu kata-kata sahabat. Wa ruwina hadza bi ghairi al-Bukhari marfu'an ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ada juga kata Nawawi kami riwayat juga kata-kata ini daripada riwayat lain bukan Bukhari diangkat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Kata Nawawi Tulis Kata Nawawi Ketiga-tiga perkara ini mengumpulkan seluruh kebaikan dunia dan akhirat Kerana berlaku adil Berarti melaksanakan semua hak, -hak Allah Ta'ala ke atas diri kita Itu yang suruh solat kita solat Suruh semaya kita semaya Suruh sedekah kita sedekah Suruh bayar zakat kita bayar zakat Itu dia panggil adil Dan meninggalkan semua larangan jangan awak nyanyi ke diri bila kita langgar larangan bermakna kita letakkan diri kita untuk diazab itu bahaya juga menunaikan hak-hak orang lain dan tidak menuntut sesuatu yang yang bukan miliknya selain itu berlaku adil kepada diri sendiri dengan tidak menjerumuskannya kepada keburukan jangan buat benda tak baik hmm. adapun wa amma salam bil alam dengar ni huraian nawawi kata amma bazlus salam lil alam apakah maksud menyebarkan salam ke seluruh pelosok dunia berarti kepada semua orang muka nawawi salam kepada semua orang ini mengandungi makna tidak sombong Nidak, ni dak ni kelih orang miskin nak usalah malah tengok orang kaya ke Allah cegak tunggu kawan tu dok dok pakai kereta nak usalah ada ke manusia lagi ni mana? Mana we ada? Wisale kalau kaya orang miskin tak wisale. Kapur demo. Nah, tak ada. Kita tak boleh. Pilih-pilih kasih tak boleh. Semua orang kita bersalam. Kaya miskin sama. Supaya kita tak sombong. Tidak bersikap angkuh dan merasa bodoh sehingga menghalangnya daripada ucapan salam. Jangan duk anggap orang ni hina, kau salam pun tak mau jangan sedangkan satu lagi bersedekah ketika susah mengharuskan adanya rasa percaya yang sempurna kepada Allah orang ni miskin tapi dia yakin Allah Taala bagi rezeki dia maka dia sedekah juga walaupun dia bagi sedikit hmm bertawakal kepada Allah berjiwa sosial nak bantu orang kepada kaum muslimin dan sebagainya kata Nawawi nas'alullah ta'ala al-karim at Tawfiq li jami'ihi kita mohon taufik Allah taala supaya kita boleh buat tiga-tiga ni boleh ke tak boleh apa dia tiga perkara apa tiga perkara insah min nafsik jaga diri bagi salam kepada orang semuanya dan beri infak walaupun kita susah boleh insyaallah kata tamatlah kita Siri ini InsyaAllah siri yang akan datang Pajar tulis Babu kaifiyati salam Bab cara-cara memberi salam Cara-cara nak beri salam InsyaAllah Kita akan sambung dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika ASHHADU ALLAH ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ILAIK وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته